Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Muka surat 229. Dari surah Fatir, terdiri dari 13 ayat. Ayat jawahir, iaitu ayat-ayat mengenal Allah. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa nafa'anallah bi'ulumihi fid dharain amin. Ayat yang pertama iaitu ayat yang mula-mula sekali daripada surah Fatir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardh. Segala puji bagi Allah, pencipta yang Fatir, Fatiris samawati wal ardh, pencipta langit dan juga bumi. Jadi kita biasa dengan perkataan fitrah, fitrah, kejadian. Dia menjadikan, dia menciptakan. Fatir, yang menjadikan. Dalam tafsir jalan lain, kata dia khaliquhuma ala ghairi mithalin sabiq. Itu makna fatir, yang menciptakan keduanya, yakni langit dan bumi, tanpa contoh yang terdahulu. Kerana dia menciptakan daripada kosong. Hanya Allah SWT saja yang boleh menciptakan daripada ketiadaan. Manusia boleh mencipta tapi daripada benda yang sudah sedia ada, bahan yang sudah sedia wujud. Ja'alil malaikati rusulan, yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan, ya, untuk mengurus berbagai macam urusan. Ya, dan sebagian tafsir, di antara tafsir yang lain menyatakan utusan kepada para nabi. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala selain daripada yang mencipta langit dan bumi, dialah juga yang memutuskan atau menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan. Di sini dia sebut utusan untuk menguruskan berbagai urusan di alam. Dan dalam tafsir yang lain menyebutkan malaikat sebagai utusan yang diutuskan kepada para nabi. Uli ajnihatin, di mana malaikat ini dijadikan Allah mempunyai sayap. Masna wa sulasa wa ruba'. Ada yang sayap dia 2, 3 dan juga 4. Dan mungkin, dan kata Allah, wa yazidu fil khalqi ma yasha'. Allah menambahkan pada ciptaannya apa yang dikehendakinya, yakni pada ciptaan malaikat ataupun penciptaan secara umum itu sendiri. Allah menambah apa yang dikehendakinya. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Jadi sebab itu manusia ini, walaupun dari segi asasnya sama, tapi saling berbeza dari beberapa aspek di antara satu sama lain. Ada yang tinggi, ada yang rendah. Warna pun beza-beza, dan begitu juga dari segi kekuatan akal pun beza-beza, dari segi ilmu, rezeki dan sebagainya. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Apa saja yang Allah anugerahkan kepada manusia berupa rahmat, maka tidak ada seorang pun yang dapat menahannya. Jadi kalau Allah Ta'ala nak mengurniakan satu rahmat, rahmat ini merangkumi rezeki,
hujan, dan begitu juga wahyu. Siapa yang Allah Ta'ala nak lantik, nak dikurniakan wahyu pada dia dan dia menjadi rasul ataupun nabi, maka tidak ada siapa pun yang boleh menahan. Jadi kerana itu orang Yahudi sebagai contohnya, dia seboleh-bolehnya dia nak semua nabi ini daripada bangsa dia. Tapi Allah SWT menghendaki bukan saja nabi di kalangan orang Yahudi, tapi juga di kalangan orang Arab. Bahkan orang Arab yang asalnya tidak ada apa-apa, yang buta huruf, tapi nabi akhir zaman dikehendaki Allah untuk muncul daripada kalangan mereka. Jadi sebab itu bangsa yang paling mulia ialah bangsa Arab. Ya, kerana Nabi Muhammad SAW adalah daripada bangsa Arab, dan Al-Quran, kitab yang terakhir yang dipilih oleh Allah SWT, diturunkan dalam bahasa Arab. Maka Allah Ta'ala menyebutkan ma yaftahillahu, di sini terjemah apa yang dianugerahkan Allah. Tapi kalau tengok pada bahasa ma yaftah, apa yang dibuka, apa yang dibuka oleh Allah kepada manusia daripada satu rahmat, fala mumsikalaha, maka tidak ada yang dapat menahan rahmat itu daripada sampai kepada dia. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih, dan apa saja yang ditahan oleh Allah, maka tidak ada seorang pun yang sanggup melepaskannya sesudah itu. Maknanya tidak berselian, kalau Allah Ta'ala nak bagi dekat kita, tak ada siapa boleh tahan. Tapi kalau Allah Ta'ala tak nak bagi, tak ada siapa yang boleh bagi. Jadi sebab itu dalam hadis Nabi SAW pesan kepada kita, iza sa'alta fas'alillah, bila kamu mohon kepada Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, bila kamu mohon pertolongan. Iza sa'alta, bila kamu minta kepada Allah. Bila kamu mohon pertolongan, fasta'in billah, mohonlah pertolongan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwal azizul hakim, di mana dialah Tuhan yang maha perkasa. Maha perkasa, yakni maha, para ulama mentafsirkan al-aziz inilah ghalibalah, yang tidak dapat ditewaskan. Yang kehendaknya pasti akan terlaksana. Tidak ada yang dapat menewaskan dia, yang mengatasi. Tidak ada yang dapat mengatasi dia. Itu benar Al-Aziz, yang kita dalam bahasa kita biasa diterjemahkan maha perkasa. Dan Al-Hakim, maha bijaksana. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kalau kita perhati dalam Quran ini, Allah menggandingkan nama itu dua, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Aziz, Al-Hakim. Kerana Allah boleh berkuasa, tapi kenapa sebahagian orang dia beri, sebahagian dia tak beri? Kerana dia bijaksana, maha bijaksana. Dia akan beri kepada orang yang sesuai. Walaupun dia boleh memberi, tapi dia memberi dengan kebijaksanaan. Jadi kerana itu, bagi kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pada yang sama kita diajar oleh Allah untuk redha dengan ketentuan Allah. Walaupun kita nak kaya, tapi Allah Ta'ala bagi kita ni cukup-cukup saja. Kerana mungkin kalau kita jadi kaya itu mudaratkan kita. Kekayaan itu mudaratkan kita, di mana kita menjadi lupa daratan. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, uzkuru ni'matallahi alaikum, ingatlah akan nikmat Allah kepada kamu. Yakni bersyukurlah. Bersyukurlah. Ingat dengan makna bersyukurlah nikmat yang telah Allah limpahkan kepada kamu. Hal min khaliqin ghairullah, adakah pencipta selain Allah yang dapat memberikan rezeki kepada kamu dari langit dan bumi? Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardh. Walaupun di sini dibawa dengan pertanyaan, hal istifham,
Tapi dalam bahasa Arab ini dia ada ketikanya dipahami dengan maksud, dia panggil balaghah. Ada segi tanyaan ni makna perlukan jawapan. Bila Allah Ta'ala tanya, hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Jadi di sini bukan bermaksud pertanyaan, tapi maksud penegasan. Sebab itu dalam tafsir menyebutkan maksud hal di sini iaitu la khaliqa. Tidak ada, dipanggil tidak ada, maksud tidak ada. Tidak ada yang mencipta selain daripada Allah, yang memberikan rezeki kepada kamu daripada langit dan juga bumi. Daripada langit hujan, yang tidak ada yang menurunkan hujan, tidak ada yang mencipta selain daripada Allah, dan juga tidak ada yang beri rezeki, yang menurunkan rezeki daripada langit dan menurunkan hujan, dan juga rezeki daripada bumi, iaitu tumbuh-tumbuhan. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Fa anna tu'fakun, tu'fakun ay tusrafun. Maka bagaimana kamu boleh dipalingkan dari mentauhidkan Allah? Maknanya Allah Ta'ala menyebutkan dalam tafsir Jalalain, kata Imam Jalalain, surah Fatir. Surah Fatir ni dia wujud selepas surah apa? Surah Yasin, sebelum surah Yasin, sebelum dan selepas. Jadi makna selepas daripada Al-Kahfi. Kerana tafsir Jalalain ni dia ada dua penulis. Satu penulis Jalaluddin Al-Mahalli, yang keduanya Jalaluddin As-Suyuti, Imam Suyuti. Sebab dia dinamakan Jalal. Ini mana dua ulama yang mempunyai gelaran yang sama, Jalaluddin. Jalaluddin Al-Mahalli, Jalaluddin As-Suyuti. Jalaluddin As-Suyuti yang mula tulis dulu, mana yang mula hadir dulu, yang mula hidup dulu, Jalaluddin Al-Mahalli. Tapi dia tulis tafsir ni daripada surah Al-Kahfi sampai surah An-Nas. Daripada Al-Kahfi sampai An-Nas. Kemudian baru dia patah balik Al-Fatihah. Bila dia sempat tulis Fatihah, dia meninggal. Memang dia wafat. Kemudian disambung oleh Imam Suyuti daripada Al-Baqarah. Al-Baqarah sampai Al-Isra. Jadi bila surah Fatir ini dia wujud di hujung selepas Al-Kahfi, makna yang menulisnya adalah Imam Al-Mahalli, Jalaluddin Al-Mahalli. Jadi kalau sebelum Al-Kahfi, yang menulisnya adalah Imam As-Suyuti, kecuali Al-Fatihah, Imam Al-Mahalli. Jadi tuan-tuan sekalian, kata Imam Al-Mahalli, kata dia fa anna tu'fakun, maksud dia min aina tusrafuna an tauhid. Bagaimana kamu boleh dipalingkan daripada mentauhidkan Allah, ma'a iqrarikum, sedangkan kamu sendiri mengakui bi annahu, bahwasanya dia, yakni Allah lah, Al-Khaliq, yang mencipta, Ar-Raziq, yang beri rezeki. Jadi teman-teman sekalian, semua manusia dia tahu bahwasanya yang mencipta alam ini, yang beri rezeki, bukan berhala. Tapi kenapa bila sembah berhala, tak sembah Tuhan yang sebenar? Dia samalah tuan-tuan sekalian dengan orang Kristian pun sama juga, orang Nasara. Bila sembah Yesus, tapi yang menciptakan adalah Allah. Jadi sebab itu di alam ini hanya satu saja agama yang masih tinggal, yang mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkan Allah, yang menyembah Tuhan yang sebenar, iaitu Islam. Islam saja. Yang lain itu semua dah menyeleweng, dah bercampur. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak ada sebab untuk manusia
menyembah Tuhan yang lain selain daripada Allah, kerana hanya Dia sajalah yang mencipta dan beri rezeki. Itu selesai yang pertama, ayat 1 hingga ayat 3. Kemudian dalam surah Fatir juga, kata Imam Ghazali, ada kumpulan ayat yang lain lagi yang mengajar manusia untuk mengenal Allah, iaitu ayat 9 hingga 13. Wallahu alladhi arsala riyaha, dan Allah dialah yang memutuskan, arsal, yang memutuskan ar-riyaha, angin, fatusiru sahaban, lalu angin itu menggerakkan awan. Nah, tusiru tuharrik, menggerakkan awan. Dalam tafsir yang lain dia kata fatuz'iju, yang menghalau, yang menghalau awan, menggerakkan awan. Jadi angin ini menggerakkan awan. Sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit, maka kami mengarakkan awan itu ke suatu negeri yang mati. Fahyayna bihi, lalu kami hidupkan bumi yang mati itu. Ba'da mautiha, fahyayna bil arda ba'da mautiha, lalu kami hidupkan bumi setelah matinya dengan hujan itu. Kadzalika nusyur, demikianlah juga kebangkitan, kata Allah. Jadi Allah Ta'ala suruh kita renung. Allah Ta'ala suruh kita renung, sebagaimana kamu tengok bumi yang mati, bila turunnya hujan menghijau, maka begitulah juga bila kamu mati nanti, bila malaikat meniupkan tiupan yang kedua, kamu akan bangkit kembali daripada bumi. Seumpama benih yang hidup tumbuh benih apabila disirami hujan. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi menyebut dalam satu hadis, bila manusia ini mati, tubuh dia akan hancur dan bercerai-berai menjadi tanah, tapi ada satu tulang yang tidak binasa, yang tidak hancur, yang disebut oleh Nabi dengan ajbu zana. Yang kata ulama, iaitu tulang ekor. Az-zana itu ekor, ajbu zana. Tulang yang penghujung, tulang belakang. Manusia, di mana bagi haiwan daripada tulang itulah terbitnya ekor, tapi manusia tak ada ekor, dia bongki tang tu. Dia bongki tang tulang. Tulang itu akan berada dalam tanah beribu tahun, puluhan ribu tahun sekalipun, dan manusia akan tumbuh daripada tulang tersebut. Demikianlah kebangkitan. Man kana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an. Barang siapa yang menghendaki kemuliaan, maka bagi Allah lah kemuliaan itu semuanya. Maknanya dalam tafsir Jalalain menyebutkan, jadi barang siapa yang menginginkan kemuliaan, ai fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang menginginkan kemuliaan, sama ada di dunia ataupun di akhirat, falillahil izzatu jami'a, maka milik Allah kemuliaan semuanya. Maka kata dalam tafsir Jalalain, fala tanalu illa bi ta'atih, maka kamu tak akan mendapat kemuliaan melainkan dengan mentaati Allah. Fal yuti'hu, maka taatlah kepada Allah. Itulah tafsir Jalalain. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kemuliaan yang manusia perolehi dengan menerhaka kepada Allah itu sebenarnya istiraj. Dalam ayat lain sebut itu bukan kemuliaan, tapi sebenarnya membinasakan. Allah sedang binasakan dia sedikit demi sedikit. Ilahi yas'adul kalimut tayyib, kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik. Kepada Allah naik perkataan-perkataan yang baik. Wal amalu salihu yarfa'u, dan amal yang salih diangkatnya. Dan tafsir menyebutkan maksud ilahi yas'adul kalimut tayyib, kepadanya, kepada Allah naik kalimah-kalimah yang baik, yakni Allah mengetahui ucapan-ucapan yang baik yang diucap oleh manusia. Sama ada ucapan la ilaha illallah,
subhanallah, alhamdulillah, baca Quran, dakwah dan sebagainya. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Tidak ada yang terlebih indah daripada ucapan seorang yang mengajak manusia kepada Allah. Wal amalu salih yarfa'uh, dan amal salih diangkatnya. Kata dalam tafsir lain, yaqbaluhu, diterima. Mana diangkat, mana Allah menerima. Waladzina yamkuruna sayyi'at, dan orang-orang yang merencanakan kejahatan, bagi mereka azab yang keras. Lahum azabun syadid, yakni merencanakan kejahatan terhadap Nabi ataupun terhadap Islam. Maka bagi mereka, kata Allah, azabun syadid, azab, siksa yang pedih. Wa makru ulaika huwa yabur, dan kejahatan dan rencana jahat mereka akan hancur. Jadi Allah Ta'ala sebut, kalau benda baik, ucapan yang baik, Allah akan angkat, akan naik kepada Allah. Yang Allah mendengar, Allah menerima. Begitu amal salih. Tapi kalau benda jahat ini, Allah akan sediakan dengan azab yang pedih, kejahatan, di mana segala kejahatan dan perancangan jahat itu semuanya akan binasa. Wallahu khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa ja'alakum azwajan. Dan Allah, dialah yang menciptakan kamu dari tanah, yakni mencipta asal usul kamu. Kemudian dari air mani, yakni penerusan zuriat. Kemudian Dia menjadikan kamu berpasangan lelaki dan juga perempuan. Wa ma tahmilu min unsa wa la tad'u illa bi ilmihi. Dan tidak ada seorang perempuan pun yang mengandung dan tidak pula melahirkan melainkan dengan sepengetahuannya, yakni sepengetahuan Allah. Jadi manusia ni, apa yang dikandung oleh isteri kita, oleh ibu, semuanya diketahui oleh Allah. Dan juga apa yang dia lahirkan, wa ma tad'u illa bi ilmihi, melainkan dengan pengetahuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, dan sekali-kali tidak dipanjangkan umur seseorang. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, dan sekali-kali tidak dipanjangkan umur seorang yang berumur panjang. Wala yunqasu min umurihi, dan tidak pula dikurangi umurnya, illa fi kitabin, melainkan sudah ditetapkan dalam kitab, iaitu Lauhul Mahfuz. Jadi sampai begitu tuan-tuan sekalian, mana umur manusia pun sudah termaktub di Lauhul Mahfuz. Inna dzalika 'ala Allah yasir, sesungguhnya yang demikian itu bagi Allah adalah mudah. Jadi karena itu tuan-tuan sekalian, bila kita baca dalam Quran, ada ketikanya Allah Ta'ala menyebutkan manusia ini ada pilihan. Manusia ini ada pilihan. Dan di atas pilihannya itu, dia akan dihisab oleh Allah di akhirat, dan akan dibalas sesuai dengan perbuatan dia, sesuai dengan ucapan dia. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tidak dia mengucapkan, melafazkan satu ucapan, melainkan di sisinya ada malaikat yang mengawasi, raqibun mengawasi, atidun yang bersiap untuk menulis. Jadi kalau dah ditulis di Lauhul Mahfuz, nak tulis apa lagi? Kenapa perlu ditulis lagi? Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, semua ayat-ayat Quran ni tak boleh kita faham satu. Mesti kita himpunkan. Jadi kerana itu di sisi qada dan qadar, tidak ada sesuatu pun yang berlaku di alam ini yang terlepas daripada kehendak Allah, dan juga sudah berada dalam ilmu Allah sejak azal. Berlakunya keimanan sebagian manusia, semuanya berlaku dengan kehendak Allah, dan berlakunya kekufuran pun berlaku dengan kehendak Allah. Dan jumlah orang yang beriman pun sudah berada dalam ilmu Allah, dan jumlah orang yang kufur, walaupun belum berlaku kekufuran yang besok, lusa, tahun depan,
10 tahun yang akan datang, 1000 tahun yang akan datang kufuran, walaupun belum berlaku, tapi semuanya sudah berlaku, sudah berada dalam ilmu Allah, dan semuanya berlaku dengan kehendak daripada Allah. Mustahil berlaku tanpa kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ta'alluq ilmu tu lain, ta'alluq qudrah pun lain, ta'alluq qudrah, ta'alluq dipanggil iradah pun lain. Itu tuan-tuan biasa mengajilah dalam dipanggil pengajian sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak semestinya benda yang Allah Taala kehendaki itu adalah dipaksa. Allah Taala menghendaki untuk memberi iradah, memberi pilihan kepada manusia, dan Allah Taala menghendaki manusia bertanggungjawab atas pilihan dia. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, ini contoh dia panggil nabil misal yattadihul maqal. Dengan contoh itu mudah-mudahan jelas yang dipanggil ucapan. Sekadar contoh tuan-tuan sekalian, orang peringatkan kita, kamu jaga-jaga, nanti di jalan itu, sekian-sekian jalan itu ada orang korek lubang dan projek sedang berjalan, kamu hati-hati. Dia peringatkan kita begitu. Kemudian kita pula bila lalu jalan tu terlupa nak berhati-hati, jatuh dalam longkang. Boleh tak tuan-tuan patah balik pergi jumpa kawan nak peringat kita ni kerana kamu lah saya jatuh longkang, sebab kamu lah yang kata di situ ada longkang. Jadi tuan-tuan sekalian, dia tahu kata longkang tu ada, tapi bukan dia yang menjadikan kita jatuh longkang. Dia habaq kita. Mungkin dia juga yang korek longkang tu. Mana mungkin dia juga kontraktor tu yang korek longkang tu, dia habaq dekat kita. Bahasanya projek sedang berjalan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah yang mentakdirkan sebahagian manusia kufur, dan dia beritahu dah, kalau kamu tak nak kufur, kamu kena terima Rasul, dan kamu kena dan dia juga mentakdirkan di alam ini berpasangan, hidup mati, sakit sihat, dan setiap takdir itu diikat dengan asbab, dan dia memberi pilihan pada kita untuk memilih asbab-asbab itu. Dan jika sekiranya kita tak dapat memilih dengan sebab kekurangan yang berlaku pada kita, dia tidak akan bertanggungjawab pada kita. Sebagai contoh, ada manusia yang ditakdirkan Allah, dia gila, tidak berakal, ataupun dia mati ketika sebelum sempurna akal, maka Allah tidak akan hisab dia ghairu mukallaf, dia tidak akan hisab. Bahkan dalam Quran Allah Ta'ala menyebutkan, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula, tidaklah kami mengazab, kata Allah, melainkan setelah kami memutuskan Rasul. Jadi sebab itu kalaulah seorang itu dia hidup pada zaman tidak ada Rasul, ataupun dia hidup di tutuk utara sana, ulama-ulama tak boleh nak sampai sana, mungkin dia pun masuklah ayat ini di akhirat. Kerana Rasul tidak sampai, tidak menceritakan, tidak ada orang yang menceritakan pada dia Tuhan sebenarnya Allah, dan juga kewajipan dia untuk sembahyang, puasa dan sebagainya, maka Allah tidak akan mengazabnya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kitab ni banyak. Kitab induk Lauhul Mahfuz. Kemudian ada kitab catatan setiap individu khusus, kiri kanan manusia, raqibun atidun. Itu dia panggil anil yamin wa shimal qaid, yang duduk sebelah kanan seorang, duduk sebelah kiri seorang. Jadi sebab itu bukan saja masalah ini, semua masalah agama ini mesti dihuraikan dengan merujuk pada semua nas. Kemudian Allah Ta'ala sambung lagi, wa ma yastawil bahrani hadza 'azbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadza milhun ujatun. Dan tiada sama ada dua laut, yang ini tawar, segar, sedap diminum, yang lain asin, lagi pahit. Semuanya adalah ciptaan daripada Allah. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan. Dan dari masing-masing laut itu kamu dapat memakan daging yang segar, dan kamu dapat mengeluarkan perhiasan yang dapat kamu makainya daripada laut.
dan pada masing-masingnya kamu lihat kapal-kapal, mana masing-masing di lautan kamu lihat kapal-kapal berlayar membelah laut supaya kamu dapat mencari kurnianya, yakni kurnia Allah. Kamu berlayar untuk perniagaan sebagai contoh, dan supaya kamu bersyukur. Jadi tuan-tuan sekalian, segala kejadian Allah SWT itu ada dua tujuan. Yang pertamanya adalah untuk manusia mengenal Allah, yang kedua adalah untuk manusia menghargai nikmat Allah dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini tuan-tuan sekalian, Allah Taala menyebutkan wa ma yastawil bahran, dan tidaklah sama antara dua laut. Maknanya Allah Taala menjadikan fungsi masing-masing. Dan kamu kena bersyukur. Di sana ada lautan yang lautnya masin, lautan mana air, lautan ada lautan air tawar yang sedap, yang segar sedap diminum dan ada lautan air masin. Wallahu a'lam. Jadi sebab itu Al-Quran itu tuan-tuan sekalian, ada bahagian-bahagian yang hanya manusia tahu apabila berlaku perkembangan ilmu. Di sini yang kita selalu tengok bila sebut laut itu bahran, ini al-bahr. Di sini Allah Taala guna bahasa al-bahr. Kalau sebut laut ni semua masin lah. Mana ada laut air tawar, lautan air tawar yang kata Allah yang segar, yang dapat kamu minum airnya. Diguna bahasa azbun, yang enak, azbun yang enak. Furatun sa'ighun syarabuhu, dan ada pula milhun ujajun, yang masin pahit, ujajun. Dan sebagian menyatakan bahawa air laut yang masin itu ialah yang nampak, tapi di bawah bumi itu ada lautan air tawar. Ada lautan air tawar, dan Allah Ta'ala menyebutkan hajizan, ada tengah pemisah daripada lautan air masin dengan lautan air tawar itu. Kalau tak ada pemisah tuan sekalian, kalau sampai di bawah bumi, lautan air tawar di bawah bumi pun jadi masin, macam mana kita nak minum? Ini sebab itu sebenarnya di bawah bumi ini mempunyai simpanan air yang cukup banyak. Jadi kerana itu di Timur Tengah sendiri tuan-tuan sekalian, di negeri Arab sendiri, kalau tuan-tuan dulu jarang orang melawat, sekarang ni dah ramai dah pekat melawat tuan-tuan sekalian, melawat ke Badar. Bila nak pergi ke Badar itu tuan-tuan akan melalui kiri kanan tu, dia banyak dia panggil kebun-kebun, kebun-kebun, dan setiap kebun ni dia ada telaga air, dan telaga air itu di bawahnya itu tuan-tuan sekalian mempunyai simpanan air yang cukup banyak. Yang di bawah tu, di atas tu padang pasir, tapi di bawah tu atau batu-batu di bawah tu mempunyai simpanan air yang cukup banyak, yang boleh menampung dia panggil seluruh kehidupan di tanah Arab itu. Di antaranya mata air Zam-Zam yang berusia, dan bayangkanlah daripada zaman Nabi Ismail sampai zaman hari ini. Dan kata ulama, di antara Nabi Muhammad dan Nabi Ismail alaihissalam, Rasulullah alaihissalam, dah lebih kurang 2000 tahun. Di antara Nabi Muhammad SAW dengan Nabi Ismail itu lebih kurang 2000 tahun. Dan daripada Nabi Muhammad dengan kita 1400 tahun, 1444 sekarang. Makna air Zam-Zam ni berusia 3400 tahun. Itu hijrah. Kalau dengan Nabi Muhammad kena tambah 50 tahun lagi, kerana Rasulullah berhijrah ketika berusia 50 tahun. Jadi kita dengan kelahiran Nabi ini 1494. Jadi usia air Zam-Zam tu 3400, lebih kurang 3500 tahun, tapi tak pernah kering. Tak pernah kering tuan-tuan sekalian. Itu menunjukkan bahawa simpanan air di bawah bumi itu mungkin, wallahu a'lam, tidaklah kita nak sebut kata tafsiran itu tepat. Bahasanya lautan air tawar yang dimaksudkan oleh Allah itu ialah lautan di bawah bumi, dan lautan air masin itu ialah lautan di atas bumi. Cuma ada ulama yang menyebutkan begitu.
Wa min kullin ta'kul lahman tariyan, dan daripada segenap lautan itu kamu dapat mengambil ikan-ikan yang segar, yang dagingnya, yang kamu dapat kamu makan. Dan juga perhiasan daripada laut ini, kata ulama, lu'lu' wal marjan. Perhiasan yang diambil dari laut iaitu mutiara, lu'lu', mutiara, wal marjan. Marjan ni apa tuan sekalian? Wallahu a'lam. Ada marjan, bahasa Arabnya marjan. Lu'lu' kita sedia maklumlah, mutiara. Marjan ni apa? Terjemahnya wallahu a'lam. Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi, wa tarafulka, dan kau melihat kapal-kapal dapat membelah mawakhir, dapat membelah laut, supaya kamu dapat melintasi laut untuk mencari kurniaan Allah, dan mudah-mudahan kamu bersyukur kepada Allah. Yulijul laila fin nahar, dialah yang masukkan malam ke dalam siang dan masukkan siang ke dalam malam. Wa sakhara asy-syamsa wal qamar, dan menundukkan matahari dan juga bulan. Masing-masing berjalan, kullu yajri li ajalin musamma, masing-masing berjalan menurut waktu yang ditentukan. Maknanya peredaran masa yang ditentukan Allah. Dan sebagian ulama kata, di sini sebagian ulama, kalau menurut waktu yang ditentukan itu kita sedia maklum, satu hari 24 jam, setahun 365 hari. Dia tak akan berubah kerana itu waktu peredaran yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Satu bulan, kalau bulan pula sebulan 29 hari ataupun 30 hari. Tapi ada ulama juga yang mentafsirkan setiap matahari dan bulan itu berjalan menuju kepada masa yang ditentukan, iaitu kiamat. Maknanya dia sedang berjalan, mana dia akan meneruskan perjalanan dia, ditundukkan oleh Allah, berkhidmat kepada alam, pada bumi, sehinggalah pada waktu yang ditentukan dia akan tamat fungsinya, iaitu kiamat. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Itulah Allah. Demikian itulah Allah yang mencipta, yang beri rezeki dan sebagainya tadi. Lahul mulk, kepunyaannya lah kerajaan, sama ada kerajaan langit ataupun bumi. Walladzina tad'una min dunih, dan orang-orang yakni berhala-berhala. Dan berhala-berhala yang kamu seru, yakni kamu sembah, min dunihi, selain daripada dia, ma yamlikuna min qitmir, tidak memilikikan apa-apa pun, tidak memiliki apa-apa pun sekalipun setipis kulit ari. Qitmir ni apa tuan sekalian? Dia terjemah ni kita pun tak boleh faham terjemahan dia. Kata ulama, qitmir dalam tafsir Al-Wajiz, Imam Al-Wahidi, dari parti-parti ni, di antara rujukan dan tafsir jalan lain ni adalah tafsir Al-Wajiz Al-Wahidi. Kerana Imam Al-Wahidi ni dia lahir awal daripada kedua-dua penulis, 200 tahun lebih awal, 200-300 tahun lebih awal. Itu Imam Al-Wahidi. Al-Qitmir, dia kata dia lifafatun nawat, lapisan yang melapisi, dipanggil biji benih. Mana ada contoh tuan-tuan sekalian, paling contoh yang paling tuan-tuan senang faham ialah kurma. Bila tuan-tuan makan kurma, lepas makan kurma tu, di biji kurma tu dia ada lapisan, kita panggil apa? Kalau tuan-tuan tak makan lapisan tu, tak pernah makan, di kurma tu dia ada lapisan di biji kurma, itu qitmir. Itu dia panggil qitmir. Balik ni tuan-tuan tengok, nipis saja lapisan kulit kurma tu. Tak perasan lagi lah ada buah lain yang macam tu. Qitmir ni ialah, kata ulama, lifafatu ialah yang menyalut an-nawati, biji benih tu. Itu panggil qitmirin. Jadi bukan saja langit bumi, berhala yang kamu sembah ni, bukan saja dia tidak mencipta langit bumi, lapisan itu pun dia tak boleh cipta. Lapisan yang senipis itu pun dia tak boleh cipta.
Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.